Uh, orang Israel yang masuk secara bukan masuk secara haram, dia masuk secara sah semuanya, beza negara Malaysia dan juga dengan negara Eropah yang berada di luar mereka boleh menggunakan dua pasport berbeza maksudnya ada dua warga negara Malaysia tak boleh, eh? Malaysia sangat-sangat bagus straight sebab tu pasport kita antara pasport yang power top 20, jadi bila macam tu uh, saya menguruskan saya ceritakan satu kes yang diurus uh, yang melibatkan seorang warga Israel dan juga dia ada pasport Amerika Syarikat masuk ke Malaysia atas tujuan pelancongan dan ketika masuk uh, duduk di hotel di sekitar Lembah Kelang uh, Tukang cuci, housekeeper, housekeeper dekat hotel Masuk ke bilik dia, kantor yang ada enam biji ada enam pucuk pistol Dan juga beberapa peluru yang sedang disediakan ketika itu Memang dia tengah pasang macam pistol revolver Memang ada saya baca dalam uh, kertas pertubuhan untuk, untuk dibaca dalam bahasa ibu dia lah. Bila baca setiap uh, apa maklumat dan juga jenis-jenis pistol tu Pistol-pistol tu tidak ada di Malaysia dan mostly pistol-pistol yang disenaraikan tu adalah pistol yang dibuat di Amerika Syarikat Dan Amerika Syarikat biasanya bagi pistol tu dekat negara-negara proxy, -negara terutamanya Israel Dan bayangkan, antara jenis-jenis pistol yang juga kantoi dekat Malaysia tu adalah pistol yang digunakan oleh IOF Israeli Occupation Force dan juga polis-polis Israel di tepi barat untuk menembak kanak-kanak dan juga wanita Palestine Aa, ada dua bisnes jenis pistol tapi waktu waktu tu kita tak boleh nak walaupun dalam hati kita kita ada insting bahawa jika dia ni adalah a ataupun kontraktor Mossad tapi kita tak boleh nak sabitnya begitu aa, dan saya diminta untuk baca kertas pertuduhan dalam bahasa Hebrew aa, boleh tengok dalam akhbar sebenarnya aa, dan kes tu aa, dia tak di, di, highlightkan sangat sebab waktu tu, tu penterjemah saya lah saya dilantik sebagai penterjemah rasmi mahkamah persekutuan dalam bahasa Hebrew kerana tak boleh, kita tak boleh nak Uh, waktu tu tak boleh nak highlight uh, sebagai penterjemah bahasa ibu ada isu-isu keselamatan uh, ramai kontraktor subcon yang sedang mencari siapa penterjemah dalam bahasa ibu yang boleh cakap dalam bahasa ibu walaupun ramai dah yang sekarang ni tahu tapi kita tak bayar dekat benda tu lah dan sekarang ni uh, dia dikenakan hukuman 3 tahun penjara RM5,000 Malaysia denda bayar walaupun sepatutnya hukuman dikenakan adalah dalam kertas pertuduhan asal 40 tahun penjara dan uh, 20,000 beta Ha, uh, 40 tahun tapi disebabkan mahkamah pun tak dapat nak sabitkan dengan itu Mungkin peguam dia lebih hebat Peguam dia orang Malaysia juga sebab dia orang wakil pun Malaysia juga Jadi bila fight pun dia dapat kurangkan hukuman sebab dia kata Aku ada anak dan isteri Di Amerika yang aku perlu tanggung Kalau aku ditangkap, ditahan lebih lama dekat Malaysia Maka anak dan isteri aku terbiar Nah, ha, itu yang alasan dia menyebabkan mahkamah kita adalah pertimbangan-pertimbangan dia yang menyebabkan dikurangkan ke mahkamah dan itu satu kes ada juga beberapa kes yang lain yang melibatkan juga orang yang ini masuk secara haram yang mana dia masuk membawa senjata dan memang dimasuk tu adalah dengan menggunakan identiti palsu dan bila kita tengok tangkapan-tangkapan yang berlaku tu dia tak terlalu viral di Malaysia sebab kita faham negara Malaysia nak jaga integriti dan juga keselamatan dan sebab itu kita tak boleh nak sebut tak terlalu violent sangat kes itu dan kita nak melindungi juga orang-orang yang menguruskan kes itu. Sebab kita faham bila orang yang menguruskan kes orang Israel, sama juga macam mana orang-orang Eropah yang menguruskan kes-kes orang Israel yang berada di negara mereka. Ada mereka yang disabotaj, ada keluarga mereka diculik ataupun mereka sendiri dibunuh sebagai penterjemah. Tapi alhamdulillah Malaysia tak berlaku lah setakat di sebelum itu. Itulah secara ringkas.